Menteri Kewangan Lim Guan Eng menafikan tuduhan kerajaan persekutuan terus menganaktirikan Pulau Pinang dalam agihan peruntukan pembangunan persekutuan. Dalam satu kenyataan, peruntukan semasa di bawah pentadbiran Barisan Nasional pada 2017 adalah hanya RM547 juta, manakala pada tahun 2018 pula sebanyak RM608 juta. Peruntukan itu kemudiannya meningkat kepada RM857 juta dan RM980 juta dalam belanjawan 2019 dan belanjawan 2020. Tegasnya, dakwaan sub pemain itu telah membelakangkan fakta dan tidak berasas sama sekali. Mengulas lanjut, Guang Eng berkata sekiranya merujuk kepada fakta serta angka dan bukannya kenyataan berusulkan fitnah dan palsu, peruntukan pembangunan untuk Pulau Pinang sebenarnya telah bertambah dalam belanjawan pentadbiran PH berbanding BN.